Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan diri TV KPM. Saya Syafiqah Farahin dan kita bertemu dalam slot pentaksiran bilik raja atau nama singkatannya PBD. Diam tak diam kita telah pun sampai ke episod 27 dan harapnya semua penonton dapat meraih pelbagai ilmu terutama guru-guru di sekolah untuk mendapat sedikit panduan bagaimana hendak mentafsir atau menilai prestasi murid-murid di sekolah. Baiklah sebelum kita melanjutkan kelangsungan pada hari ini, jom kita saksikan Terlebih dahulu profil guru kita. Baiklah, itu profil guru kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, saya ingin memperkenalkan juga jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim dari SM Perikan Vokasional Syak Alam, Shah Alam, Selangor. Hai Cikgu Farazila, apa khabar? Terbaik cikgu. Baiklah. Ah ha, gerangannya sudah pun berada di studio bersama saya iaitu cikgu Azman. Cikgu Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cikgu sehat? sihat? Sihat alhamdulillah. Syafika macam mana? Uh, sihat juga dan kelihatan segak, cikgu untuk PP di dalam matematik pada hari ini dan cikgu tanpa melingahkan masa cikgu, kita akan apakah intipati yang menjadi pembuka dalam perbincangan kita hari ini? Silakan cikgu. Okey, terima kasih. Sama cikgu. Okey, Alhamdulillah. Okey, hari ini saya akan berkongsi dengan guru-guru di luar sana okey, tentang PBD dalam matematik. Okey, bersama saya Cikgu Arzman bin Saad, okey, guru kanan saya matematik daripada SMK Puncak Alam 3, okey, JU Kebangsaan Kebat Matematik. Okey, PBD. Apa itu PBD? Ramai guru salah faham tentang PBD. Jadi pada hari ini saya cuba untuk berkongsi dengan rakan-rakan guru di luar sana tentang PBD aspek matematiklah. Okey, Jadi PBD ini secara umumnya ialah tentang pentaksiran yang dirancang, dibina, dinilai, ditakbir okay, oleh guru dan hasilnya adalah dilaporkan. Okey, jadi mengapa pula ada PPD ini? Ha, untuk guru, sebagai seorang guru, apa cuma PPD ini? Yang pertama adalah untuk mengesan, okay, mengesan pengetahuan sedia ada murid. Yang kedua adalah untuk, okay, untuk mengesan perkembangan murid saya menyeluruh. Yang ketiga, mengetahui keberkesanan PDC yang kita lakukan. Dan yang keempat adalah merancang dan mengubah suai PDP kita selepas ini. Jika ada yang terkurang, kita akan baiki untuk pelajaran yang akan datang. Okey, itu untuk murid. Pula kita lihat bagaimana. Untuk murid pula mengapa PDP yang penting? Yang pertama sekali untuk mengesan perkembangan diri sendiri. Murid tahu mereka ni faham tak faham, okey. Kemudian mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid sepanjang pembelajaran tersebut. Dan yang ketiga lah meningkatkan pencapaian dalam pembelajaran. Kalau mereka faham, benda ni akan jadi mudahlah pada pada murid-murid. Okey, jika tak faham, inilah peluang untuk mereka bertanya guru-guru. Jadi, bagaimana pelaksanaan dilakukan? Banyak kaedah, iaitu ada formatif. Formatif ada dua jenis. Yang pertama adalah formatif untuk pembelajaran. Yang kedua, formatif untuk sebagai pembelajaran. Dan yang ketiga adalah sumatif. Okay? Untuk aa, pen, tentang pembelajaran. Ada perbezaan antara untuk pembelajaran, sebagai pembelajaran dan juga tentang pembelajaran. Okey, seterusnya. Cara pelaksanaan, semua guru sudah menggunakan cara yang sama iaitu yang pertama sekali adalah kaedah lisan. Okay, kita bercakap dengan murid kita. Yang kedua adalah pemerhatian. Kita melihat tingkah laku murid kita. Dan yang ketiga adalah secara bertulis. Kita memberikan ujian, memberi latihan dalam kelas dan murid melakukannya. Okey, seterusnya. Pelaporan ini Setiap guru perlu simpan. Apa dia pelaporan ini? Ialah proses penyampaian maklumat pentaksiran kepada umum. Yang kedua, mengapa perlu ada penyimpanan laporan ini? Untuk mengesan kemajuan murid. Dan yang ketiga ialah bagaimana disimpan ...berbagai kaedah digunakan. Okey, melaporkan tak penguasaan murid-murid untuk uh, setiap uh, apa kata, setiap kelas dilakukan. Okey, seterusnya kita lihat buku teks yang digunakan dalam sekitar 4 dan 5 adalah buku teks warna biru dan juga warna merun inilah cantik bukunya, isi pun cantik. Jadi, seterusnya kita tengok fikrah. Matematik KSSM sekitar 4 dan 5 ni bertujuan untuk melahirkan murid yang fikrah matematik. Maksudnya, otaknya tu adalah otak matematik. Okey. Dalam DSKP kita ada nyatakan yang jelas ada bidang pelajaran, nilai, kemahiran dan proses yang perlu murid hadam dan juga kuasai supaya tercapailah hasrat matematik ini kepada masyarakat kita lah. Okey, di mana bidang pelajaran untuk menengah atas semuanya ada lima. okey dan lima iaitu yang pertama adalah nombor dan operasi, okey, yang kedua adalah sukatan geometri, okey, yang ketiga adalah berkaitan dengan algebra, yang keempat adalah statistik kebangkalian dan yang kelima adalah matematik sikit untuk kita empat dan 5 ini hanya ada empat sahaja kita gunakan tidak adalah bahagian bidang matematik diskrit. Okey, di mana dalam buku teks kita, okey dalam DSKP kita telah diterangkan dengan jelas empat bidang tersebut dan apakah topik-topiknya. Jadi murid-murid akan belajar ke semua topik-topik ini, okey, satu kita empat kita lima. tak banyak topiklah, kita empat ada 10 topik, kita lima ada 8 topik sahaja. Okey, proses matematik. Okey, dilaksanakan bagaimana? Okey, apa yang dipelajari oleh murid-murid kita? Yang pertama adalah tentu Bila sebut matematik memang orang kata fikir, selesai masalah. Selesai masalah. Okey. Yang kedua adalah penakulan, membuat penakulan. Okey. Yang ketiga adalah membuat perwakilan. Okey, membuat perwakilan. Okey, yang keempat adalah komunikasi secara matematik dan yang kelima adalah secara perkaitan. Inilah lima proses matematik yang mana murid-murid perlu mahir dan gurulah akan membantu murid-murid untuk memahami kelima-lima konsep ini. Alright. Di SKP ni guru-guru semua, okey, Jangan dipandang setahun sekali saja. Iaitu ketika mana membuat RPT. Kita kena lihat DSKP kita ini daripada muka surat hadapan sehingga surat belakang. Kerana di dalam itulah terkandung semua hasrat Kementerian Pelajaran untuk subjek matematik. Di dalam DSKP inilah terkandungnya fokus yang perlu diberikan dalam matematik. Yang kedua, kemahiran abad 21. Apa yang ditekankan? Apa yang perlu murid-murid mahir? Apa yang perlu guru sampaikan? Yang ketiga adalah kemahiran fikir tinggi. Bagaimanakah konsep kebat ini diterapkan dalam matematik? Ada terkandung dalam DSKP ini. Yang keempat, strategi pengajaran. Diajar juga apakah strategi yang sesuai kita gunakan untuk mengajar topik-topik tertentu ini. Supaya guru ada, rasa terbimbing dan dibimbing. Dan yang kelima adalah elemen merata kurikulum. Bagaimana matematik ini dikaitkan dengan subjek set lain. Supaya digabat, digabung jalinkan. Dan yang keenam semestinya tentang pentaksan bidang Bagaimana PBD ini dilakukan dalam matematik. Okey, jadilah Pentaksa mili darjah ni Apa kita lakukan Ini dia Tujuan untuk, untuk matematik ni lah Ada dua Yang pertama adalah menguji tahap penguasaan umum Setiap murid dalam matematik Yang kedua adalah menguji tahap penguasaan khusus murid dalam matematik Itulah dua tujuan dalam PBD dilaksanakan untuk matematik ini Okey Matlamat PBD dalam matematik apa dia? Okey. Yang pertama sekali, bukan nak menguji. Okay. Bukan nak menguji atau membezakan murid-murid kita. Yang mana pandai, yang mana tak pandai. Bukan itu tujuannya. Okey, dan juga dia bukan juga untuk apa nak? PBD ini betulnya -betul untuk menentukan RPA yang guru-guru rancang berjaya atau tidak dilaksanakan. Tercapai atau tidak objektifnya. Okey, yang yang ketiga adalah untuk tambah baik PDPC. Kalau kali ini kita buat tak tercapai, kita ubahlah. Itu tujuan PBD dilaksanakan. Kalau murid itu tak, tak mencapai, tak mengasai apa yang kita ajar lagi. Kelas akan datang, kita boleh rancang okey buat penambahbaikan penggayaan pemulihan dan sebagainya okey satunya ialah untuk bantu murid yang belum lagi menguasai topik topik yang telah diberikan itu tujuan semua teman PBD tapi masalah ialah isu sekarang ialah ramai guru beranggapan PBD lah menguji penguasaan murid diisi betul sekali waktu bila waktu SU SU PBD minta sekolah minta guru-guru isi ada yang begitu PBD tujuan untuk menambah baikkan kualiti PDP yang kita lakukan Dengan membantu murid-murid untuk memahami topik-topik itu dengan lebih dekat dan lebih jelas lagi. Alright, itu Syafika. Saya nak awal-awal ni. Baiklah, Cikgu Azman, terima kasih atas perkongsian termasuklah proses dan fokus matematik yang terlibat dan juga matlamat PBD dalam matematik. Baiklah, kita akan berhenti berehat seketika dan sekembalinya nanti lebih lanjut mengenai PBD dalam matematik tingkatan 4 dan 5. Nantikan selepas ini. Kembali dengan ke rancangan Didik TV bagi slot PBD dan kali ini kita akan beri fokus kepada pelaksanaan PBD dalam matematik. Tapi sebelum itu kita juga telah mengetahui tentang proses dan fokus matematik yang terlibat dan juga matlamat PBD dalam matematik. Jadi bagi anda yang terlepas jangan risau anda boleh juga menonton kami di saluran YouTube kami Didik TV KPM. Baiklah tanpa melengahkan masa saya menjemput Cikgu Azman untuk silakan dengan segmen kita iaitu pelaksanaan PBD. Silakan kan cikgu? Okey, ilmu tentang PPD kita sudah maklum, okey apa tujuannya, apa prosesnya. Okey, sekarang kita nak lihatlah bagi contoh bagaimana PPD ini boleh dilaksanakan dalam matematik tingkatan 4 dan 5. Okey, saya mengambil kira. Topik yang ini saya nak selak ialah matematik tingkatan 5, okey, di mana topik bab 2 matriks. Okay, SK standard kandungannya adalah 2.2 operasi asas matriks dan standard pembelajaran adalah 2.2.3 iaitu mendarab dua matriks. Okey, saya akan tunjukkan sini bagaimana contoh pelaksanaan PDPC dilakukan dan bagaimana PDPC boleh dilaksanakan oleh guru-guru. Ini sebagai guideline, sebagai panduan kepada guru-guru. Mungkin guru-guru ada idea lain, tak ada masalah. Ini sebagai contoh kepada uh, pelaksanaan dalam SP kita. Okey, SK-nya adalah operasi simetrik dan SP-nya adalah mendarat automatik. Okey, alright. So, dalam kes ini, saya mencadangkanlah contoh kalau, kalau saya, saya diberikan tajuk ini, dalam kelas saya, saya akan buat begini. Set inaksinya adalah saya akan menerangkan pada pada murid-murid. Okey, saya akan gunakan slide, saya akan gunakan bahan mungkin bertulis di, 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 di papan putih, okey. Bagaimana cara untuk melaksanakan pendaraban dua metrik. Okey, di mana dicadangkan dalam dalam DSK di dicadangkan kita menggunakan kaedah roko. Apa itu roko? Guru-guru nanti -guru akan tahulah apa roko. Mungkin hari penonton nanti tak tak apa tahu, tapi guru-guru tahu roko. Jadi guru akan menayangkan langkah demi langkah bagaimana kaedah roko digunakan dalam mendarab dua metrik. Kemudian pada masa sama inilah murid akan melihat, murid akan cuba memahami dan juga guru juga akan bertanya. Okey, bertanya dari masa ke masa tentang apakah syarat untuk pendaraman dua matrik dilakukan. Jadi murid akan tahulah apakah syarat dia. Itu peringkat matrik yang mesti sama sebagai bagaimana. Jadi di sini guru akan dapat menilai murid sama ada mereka sudah ada pengetahuan sejak ada mereka. Sudah tahu tak masih ingatkah pengetahuan sedia ada mereka tentang pendaraman dua, -dua ini. Okey, jadi guru akan tunjuklah. Di sini guru akan guna apa? Okey, kaedah pemerhatian. Guru melihat murid, okey, mana mereka faham ataupun apa yang dilihat, okey, dahi berkerut ke apa ke, okey, dan lisan itu guru bertanya murid-murid, adakah mereka faham dan adakah mereka masih ingat lagi proses melakukan pendaraban dua matriks? Apa syaratnya? Okey, seterusnya dilanjutkan lagi. Okey, ini contoh slide yang saya, saya gunakan langkah untuk melaksanakan penerangan kaedah roko dalam pendaraban dua matriks. Okey, seterusnya disambungkan lagi kepada aktiviti pertama. Yang mana kita boleh gunakan cara pertama itu murid melakukan aktiviti secara berpasangan atau bersendirian. Okey, bagi kelas yang punya ramai mungkin agak sukar sikit. Okey, jadi murid akan buat begini. Guru akan beri latihan dan murid cuba melakukan uh, menjawab soalan tersebut secara berpasangan lah bincang kawan sebelah ke okay, atau kawan belakang okay, jadi, murid akan jawab so, saya akan cuba berikan empat soalan mudah-mudah dahulu untuk murid cuba jawab dan pada waktu inilah Okey, pada waktu inilah, guru, okay, saya akan meronda dari meja ke meja, okay, saya akan perhatikan hasil kerja murid. Okey, kalau ada pelajar yang ada muka kesilapan, apa tindakan saya? Saya akan pergi dekat dengan dia, saya akan tanya dia. Okey, Betul ke jawapan kamu ini? Macam mana kamu kamu buat, saya minta, minta dia tunjuklah, tunjuk. Okay, dia akan terangkan. Saya takkan kata soal ini, soalan kamu ini salah, jawapan kamu ini salah. Tak boleh begitu. Saya akan bimbing mereka, tanya, bagaimana mereka dapat jawapan begini? Dan mereka sendiri akan tahu nanti, okey, mereka ada buat kesalahan. Okey, ha, itu caranya. Alright. Kemudian, di sini saya saya gunakan? Kaedah bertulis itu. Murid menulis jawapan. Dan saya juga bertanya pelajar. Jadi di sini saya gunakan kaedah lisan juga. Okay? Saya akan bertanya murid, bertanya murid, bertanya murid. Seterusnya, dilanjutkan lagi kepada uh, yang kedua. Iaitu kali ini. Bagi kelas-kelas yang banyak. Okay, ini contoh ya saya buat. Eh? Okay. Berpasangan, murid akan berbincang sesama kawan sebelah. Tapi ada juga murid kita dalam kelas ni yang mana suka buat kerja seorang-seorang. Ha, tak suka nak bersembang jenis yang malu-malu itu itu yang guru kena hadapi tu okey alright okey kemudian ha, Ini antara contoh-contoh lagi lah. okey ada, okay? ada gambar-gambar okey pelajar ada pelajar yang hanya tengok kawan sambil menulis jawapan dia tunggu untuk salin jawapan ini semua kita kena nilai okey seterusnya okey lanjutan kepada aktiviti yang kedua iaitu guru memberikan latihan oleh sebab kelas itu ramai muridnya nak beri pertama-tama seorang-seorang memang sukar. Jadi, apa cara kita boleh lakukan? Okay, saya mencadangkan guru buatlah secara kerja kumpulan. Pecahlah murid pada tiga atau empat atau lima atau enam. Ikutlah bergantung pada kelas kita. Alright? Okey, di sini guru akan... Ha, ini soalan saya ni. Okey, saya akan buat soalan. Okey, pecahkan pelajar pada kumpulan-kumpulan. Sekarang bagi soalan spontan. Setiap kumpulan, soalan yang berlainan. Dan mereka akan cuba bekerjasama. Okey, mencari jawapan. Dan cukup masa satu minit. Okey, tunjuk jawapan. Okey, murid akan tunjuk jawapan bagi pihak pemulaan Okey, benda ini kan saya akan lakukan sebanyak dua ke tiga kali lah untuk mengutip markah. Okey, supaya mungkin seronok belajar matematik ni. Dalam pada kita, kita belajar kebelajaran bukan sangat seronok untuk matematik ni. Okey, di sini, okey. Bagi kelas yang ramai, macam saya kata, ya? guru-guru boleh gunakan kaedah ini. Pecahkan murid kepada kumpulan-kumpulan kecil. Supaya penumpuan kita, fokus kita lebih kepada ikut kumpulan. Bukan lagi individu. Okay, bagi ada sekolah, sekolah tu murid yang kecil senang seorang dengan seorang tapi untuk yang ramai ni inilah caranya. Okey, next tengok apa lagi? Selepas itu, okey dah dah uji ikut kumpulan ikut kumpulan ikut kumpulan okey. Apa kita buat lagi? Kita pergi step yang, yang lebih lagi yang lebih lagi. Ya murid yang agak-agak slow sikit tu kita lebih dekat kepada mereka. Okey, berikan latihan tambahan lagi, okey, tegur mereka lagi, tanya mereka lagi. Yang dah laju ni kita proceed kepada aktiviti yang ketiga. Okey, apa aktivitinya? Ah di sini saya akan minta pelajar-pelajar pamerkan markah mereka. Okay? Pelajar-pelajar pamerkan jawapan mereka dan kita beri markah ya, okay? dengan tepat menggunakan kaedah itu. Okey, dilakukan untuk tiga kemas soalan tadi. Okay, kaedah yang kita gunakan adalah kaedah ROKO. Okey, seterusnya, selepas di sini kita guru-guru boleh gunakan ketiga-tiga kaedah pemerhatian melihat tingkah laku murid okey melihat bagaimana keaktifan murid dalam menyelesaikan masalah okey lisan kita bertanya murid-murid sesama rakan, rakan mereka juga bersembang bertanya tentang jawapan dan bertulis dan tentulah belajar menulis dalam lembaran kerja jawapan mereka lah guru-guru akan menilai ketiga-tiga itu okey ini contoh buat kumpulan, kumpulan kecil saya buat kumpulan berempat dan bertigalah Okay, murid saya hari itu mungkin datang yang ramai datang, kita akan buat kumpulan berempat. Kalau tak ramai datang, mungkin bertiga. Maksudnya kita asingkan lelaki dan perempuan lah, supaya mereka tak ada rasa malu-malu semua itu. Okey, seterusnya, tengok. Ini contoh lagi, permatian dan bertulis yang saya lakukan. Okey, seterusnya kita pergi lanjut lagi pada aktiviti yang keempat. Aktiviti apa? Di sinilah saya nak lihat pelajar-pelajar mungkin ada yang lebih kehadapan. Okey, penguasaan mereka lebih baik. Di sini kita akan lakukan tujuan keempat iaitu saya akan minta enam pelajar. Nah, pada hari tersebut saya akan bagaimana? Saya buat cabutan nama. Okey, sebut cabutan nama. Okey, saya akan pilih seorang pelajar untuk hadir ke hadapan. Okey, mereka berdiri di hadapan papan putih dan mereka akan saya akan berikan mereka soalan spontan. Dan mereka perlu menjawab seterusnya menerangkan kepada pelajar-pelajar lain, rakan-rakan lain, murid-murid lain tentang bagaimana proses mereka menjawab soalan pendaraban dua mati menggunakan kaedah roku. Di sini murid-murid semua boleh tengok kawannya menerangkan, mereka pun dapat faham sebab kadang-kadang penerangan cikgu tu mereka kurang jelas. Tapi kadang-kadang sesama rakan mereka lebih jelas lagi kerana bahasa mereka gunakan tu. Okey, so di sini kita gunakan kaedah bertulis dan lisan. Okey, seterusnya, ini ni contoh saya panggil pelajar-pelajar ke, ke, ke depan murid-murid ke depan. Okey, ada pelajar yang berani datang ke depan. Tak panggil pun mereka berani. Tapi ada pelajar yang terpaksa kita sebut nama, mereka panggil datang ke depan. Okey, tetapi semua pelajar harus berikan peluang untuk datang ke hadapan dan hadirlah memberi penerangan, okey, menunjukkan kebolehan mereka. Alright, ini ni contoh pelajar-pelajar saya yang mana mereka ini berani datang ke depan. Okey, contoh Okey, ada yang berani datang, boleh menulis dengan baik jawapan, boleh menerangkan dengan baik ke depan. Itu semua pentingnya. Okay, jadi ketiga-tiga proses uh, pentaksiran ini perlu kita lakukan. Saya ulangkan lagi sekali iaitu pemerhatian, okey, lisan dan juga penulisan. Okey. Seterusnya kita tengok contoh ya, pelajar-pelajar saya ini okay, dia, dia berani ke tangan depan Menulis, okay, kemudian menerangkan Dengan baiklah Okay. tak semua pelajar berani buat gitulah ya. Okey, dan penutupnya bagaimana? Okey, saya pun bertanya kepada murid-murid semua tentang pemahaman mereka tentang kaedah roku yang mereka gunakan tadi, mereka faham tak faham? Okey, mereka boleh tak boleh? Dan tentulah sebagai okay. penutup pada pembelajaran, kita akan berikan hadiah kepada murid-murid tersebut sebagai galakan supaya mereka terus seronok belajar matematik dan dan terus terasa matematik susah. Sebab mindset pelajar matematik susah. Itu kita kena ubah selalu. Okey, dengan cara beginilah caranya. Okey, Syafiqah, silakan. Ya, Encik Azman, Terima kasih atas perkongsian juga. Kali ini kita pun telah mengetahui pentaksiran dalam matematik bukan sekadar pentaksiran tetapi juga melibatkan pelibatan murid secara holistik dan juga kemahiran bersosial dalam kelas. Ya? Kita akan berhenti berehat seketika dan pastikan anda setia menonton DDTV KPM. Kita bersua kembali dalam slot PBD di TV KPM dan kita pun telah mengenali bagaimana hendak melaksanakan PBD dan ia melibatkan secara pemerhatian lisan dan juga penulisan. Jadi kali ini kita akan kupas pula cara perekodan PBD dan untuk tujuan itu saya ingin menjemput Cikgu Azman untuk teruskan perbincangan hari ini. Silakan Cikgu. Okey. Mengajar sudah, menilai pun sudah tinggal lagi untuk merekodkan pula. Okey. Ada guru yang beranggapan bahawa okey, TP ini perlu diberikan pada hujung setiap sesi. Ah habis topik kita akan susu, bagi bagi. Tapi sebenarnya PBD ini bukan begitu. Setiap kali kelas dilaksanakan, kita boleh berikan TP kepada murid-murid. Ah cuma TP-nya berapa sahaja. Okey. Jadi untuk kepada hari ini dalam matematik kita ada 6 tipi semua, okey. Tipi 1, 2, 3, 4, 5. Semua guru tahu. Tipi 1 kita pengetahuan asas, okey. Yang kedua pengetahuan asas, okey. Yang ketiga lah aplikasi kefahaman, okey. Yang keempat, kelima, keenam, ke seterusnya lagi. Okey, keempat, kelima, keenam ni berkaitan dengan boleh menyelesaikan masalah. Okey, kema aplikasi kemahiran untuk selesaikan masalah, okey. Yang kelima, pengetahuan kemahiran untuk selesaikan masalah yang rutin dan yang keenam adalah masalah-masalah yang kompleks. Tapi untuk hari ini, untuk pembelajaran kita 2.2.3 ini, paling tinggi TP boleh diberi oleh seorang guru adalah TP 4 sahaja kerana dia tidak melibatkan masalah rutin. Tidak melibatkan masalah yang kompleks, hanya melibatkan pemahaman sahaja. Jadi paling tinggi kita boleh pergi adalah TP 4. Tetapi PBD itu perlu dilaksanakan. Alright. Okey, TP berapa untuk murid-murid pada hari ini? Okey. Untuk SK 2.2, ke okay, operasi asimetrik, matrik, okey 2.3. Dalam topik SK 2.2 ini ada 7 SP yang perlu murid-murid lalui. Okey, hari ini kita hanya belajar SP yang ketiga. Maksudnya murid sudah belajar SP yang pertama, kedua, ketiga. Masih ada lagi empat lagi yang mereka perlu habiskan baru boleh nilaikan secara keseluruhannya. Jadi untuk hari ini macam cakap tadi, paling tinggi kita boleh beri TP lah TP 4 saja itu aplikasi kemahiran untuk selesaikan masalah yang ringkas. Jadi kalau pergi nak pergi ke TP5, TP6 itu harus pergi pada aspek penyelesaian masalah yang rutin ataupun yang kompleks. Okey, jadi pada hari ini kita tengok lagi sekali. Okey, apa lagi? Okey, yang kelima, okey, yang keenam dan yang ketujuh. Okey, ada tujuh subtopik dalam 2.2 ini. Habis ketujuh ini baru kita boleh buat uh, kesimpulan secara keseluruhan. TP6, TP1 dan sebagainya. Okey, so untuk hari ini, kelas kita pada hari ini 2.2.3, berapakah TP yang saya berikan dan bagaimana TP saya tentukan? Kita lihat satu persatu. Okey, TP berapa untuk anak murid saya ini? Okey, mendarat dua matriks tiada tidak, bo, tidak boleh beri TP 5.6 macam saya cakap tadi kenapa? kerana tidak ada soalan yang melibatkan penyelesaian masalah rutin dan juga bukan rutin ataupun kompleks okey jadi contoh begini murid sedang kelas setiap hati Siapa hati semnilai okey mereka ini ada buat perbincangan seorang menerangkan seorang mendengar senyap saja ada senyap jawapan. jadi di sini berapa TP saya boleh bagi pada hemat saya, saya beri TP2 untuk pelajaran ini. Sebab saya nampak dia faham. Okay, dia faham. Tapi ya, rakan sebelah itu, TP3. Kerana dia boleh menerangkan pula kepada kawan-kawan Nazri. -kawan Macam mana dapat soalan itu? Okay. Berikutnya. Pelajar yang, yang berikutnya. Gambar yang berikutnya. Okay. Dia berani datang ke depan. Dia boleh menerangkan juga. Sebab dia TP3 juga. Okay, TP3 juga. Sebab dia ada keyakinan datang ke depan. Menulis dan menerangkan jawapan. Okay, seterusnya. T.P. berikutnya lagi. Murid yang ini lagi. Okey, mendadu lagi sekali. Okey, gambar lagi. Tidak boleh beri, saya tadi, tidak boleh beri TP5, TP6. Okey, pelajar ini pula. Dia datang ke depan, dapat soalan spontan, tetapi dia mampu menjawab, mampu menerang kepada murid-murid lain. Maksudnya di sini lah, dia sudah mahir, sudah menguasai uh, kemahiran, ada pengetahuan dan boleh menyelesaikan masalah yang diberikan. Jadi saya beri dia paling-paling tinggi ialah TP4. Okay, kenapa tadi? Saya kata tadi ialah tipi 4 kerana dia boleh dia faham isi kandungan, dia boleh menerangkan dan dia boleh menyelesaikan soalan yang saya berikan itu. On the spot gitulah. Okey, jadi tipi Kenapa tak ada tipi lima, kenapa tak tipi enam? Kerana tidak ada pun sama salah yang rumit-rumit, yang kompleks. that's why lah diberikan tipi empat sahaja. Okey, contoh, ha, saya buat catatan. saya, buat catatan. saya ni sebagai seorang guru, kita boleh buat penilaian pada bila-bila masa saja. Contoh macam hari ini, saya yang contoh dalam lembaran kerja saya. Pelajar ini, TP berapa saya boleh beri? Kenapa justifikasi dia? Pelajar ini, kenapa dia buat begini? Dia saya simpan. Simpan rekod ini dalam buku rekod saya, dalam dalam lembaran kerja saya, saya ambil gambar juga dan sebagainya. Tapi guru-guru mesti rekod dan analisis setiap pengasal murid tersebut. Okey? atas kreativiti dan proaktif guru lah. Kadang-kadang ada guru buat senarai semak, okay. Kadang-kadang ada guru guna template yang kau kau kongsikan, okay, dan sebagainya. Tapi macam-macam jenis. Gambar pun boleh dijadikan sebagai bahan evident, bukti. Okay. Borang senarai semak, aplikasi ini semua ni memang kena ada lah. Tapi tak sebenarnya wajib lah, ya. Okay. Selain data format, bukan untuk sekolah. Tapi untuk sebagai se kita sebagai guru, guru memang perlu ada. Apa saja kaedah itu boleh Asalkan bila dirujukkan, tahulah pelajar ini boleh dapat TP berapa TP berapa. Okey. Rekod ada di mana? Boleh simpan di rata-rata -rata saja. Okey, dari masa ke semasa kita kena buat. Okey, boleh simpan dalam buku rekod mengajar, okey, boleh simpan dalam rekod transit, senarai semak, semua ada. Macam cakap tadi, gambar pun boleh, video pun boleh. Okey, supaya nanti budak tak petikkan kenapa dapat. Okey, kenapa dapat TP 6? Kenapa tak dapat TP 1? Kenapa dapat TP 3? Semua kena ada jawapan. Alright. Tetapi ada juga, okey, kebaikan PBD ini. Kalau kita buat PBD dengan bagus, okey, yang pertama sekali, Dapat ubah pendekatan PBD, dapat ajar individu, okay, beri soalan latihan, okay, ataupun buat penambahbaikan, okay, dapat kesan kelemahan, ini paling penting kali, PBD ni, okay, kesan kelemahan guru kita mengajar dengan murid juga, okay, dapat kesan semua sahaja, okay, tetapi dalam membuat PBD kita harus ada juga tentang satu perkara itu pertimbangan profesional, okay, guru-guru jangan buat apa, memberi tipi kepada murid-murid berdasarkan emosi tak jujur ataupun asalkan ada rekod memadai. Jangan begitu. Okey, kita harus ada pertimbangan rasional kerana ada murid yang kerap tak ada sekolah, okey ataupun uh, tak aktif, okey ataupun hyperaktif pun ada. Jadi guru-guru kena gunakan pertimbangan profesional lah di sini. Okey, kerana apa? Guru, guru ada pengalaman, ada pengetahuan. Jadi perlu menilai dengan sejujur-jujurnya supaya tipi yang diberikan itu memang sepatutnya tipi itu murid dapatlah Okay, jangan beri TP3, TP4 sedangkan murid itu dalam kelas tak tahu apa pun. Tapi kalau dia baik dengan kita, kita bagi TP4. Jangan begitu. Ataupun ada isu juga, guru bagi TP3, TP4 sebab sebab apa? Kalau bagi satu dua orang kena buat latih tubi pula, kena buat program pula. Jadi tak mau begitu. Okey. Alright. Jadinya pertimbangan profesional guru itu harus kerana guru-guru ada pengetahuan, okey. Ada tanggungjawab yang profesional, okey. Ada input tentang murid tersebut, okey. Pengalaman mengajar yang lama, okey. Dan juga Jangan ulas, jangan beri markah sesuatu selalu tadi. Jangan beri tipi berdasarkan emosi kita. Kita rasa suka budak tu, bagi markah tinggi. Tak suka budak tu, bagi markah rendah. Jangan begitu. Okey? Alright. Jadi, guru-guru semua, PBD lah wadah terbaik. Jika kita semua faham, hayati benar-benar apa tujuan PBD ni, Ianya adalah wadah terbaik sekali dalam menghayati falsafah pendidikan negara kita. Okey, jangan anggapkan ini sebagai satu bebanan. PBD itulah untuk menambahkan kualiti kelas yang kita ajar dan juga membantu murid-murid kita mencapai matlamat untuk menghadap apa? apa melahirkan murid-murid yang fikrahnya matematik. Okey, itu saya nak kongsikan hari ini guru-guru dan juga semua. Baiklah, Cikgu Nur Azman. Terima kasih atas pencerahan yang terperinci bagi PBD dalam matematik. Pencerahan ini bukan sekadar kita mengetahui tetapi kita harus teliti kembali dan juga praktikan terutama bagi sekolah untuk guru-guru kita mengaplikasikan proses PBD dalam matematik dengan lancar dan juga kepada anda semua harap dapat memberi manfaat dan pencerahan yang lebih jelas mengenai PBD dalam matematik tingkatan 4 dan 5. Terima kasih Cikgu Azman sekali Sama. lagi dan tidak lupa juga terima kasih kepada juru bahasa isyarat kita, Cikgu Nurfarad Zila. Sehingga kita berjumpa lagi, ya. nantikan episod PBD akan datang. Saya Syafiqah Farahin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.